Assalamualaikum dan salam sejahtera. Jumpa lagi kali ini. Okey, kali ini saya akan kongsikan tentang mesin rumput. Mesin ni saya order dalam Shopee. Saya buka tengok, kita tengok apa yang dapat. Ni dia punya galas. Mesin ni brand Ogawa dan model BG330. Okey, itulah aksesori atau free gift dia bagi. Pelak dapat 3 biji, bos. Aduh, murah rezeki. Baiklah, pasal harga mesin ni dalam RM320 sahaja. Siap pos. Okey, kita pergi ke step pemasangan pula. First, bagi saya akan pasang dia punya kabel dulu. Yang blue band ni letak kat situ, kat mesin, kat enjin. Kat sini dia tak guna skru, dia pakai apa panggil ni, dia tarik sumbat kabel, lepas tu lepas. Memang dia lock kat situ. Dan yang pergi ke galah ni, dia ada skru Allen key. Buka dulu skru tu, lepas tu sumbat je kabel tu biar masuk betul-betul kat lubang tu, kat lubang kat dalam tu. Dan skru ni lah yang akan lock pada hose kabel ni. Ni bahagian dalam kita boleh tengok je. Lubang tu 4 segi kan. Sama juga dengan kabel tu 4 segi. Jadi masuk betul-betul. Lepas sudah masuk, kita tengok, boleh tengok lah. Bila kita masuk skru tu, memang dia akan lock kat situ. Dan dia punya wire, kabel minyak dengan wire switch ni kita masuk kat dalam lubang tu, lubang tempat kita pegang tu. Kat sini kita guna kabetai untuk ikat dia. Sekarang kita pergi ke step pemasangan piring timah atau nilon palit. Kena nak buka skru ni, kita kena sumbat Allen key ke apa-apa yang bulat kat situ. Lepas tu jangan buka, jangan lawan jam, tapi ikut jam. Dan untuk ketatkan, barulah lawan jam. Nak pasang tali nilon ni, pastikan lubang dia betul dengan saiz tali tu. Sebab kat sini ada lubang besar dan kecil. Tali nilon saya ni yang kecil, jadi kita masuk lubang yang kecil. Nilon pelik dah siap dipasang. Kita pergi ke step seterusnya, pasang pula dia punya cover safety ke apatah nama, saya pun tak tahu. Nak jarak antara cover safety dengan mata tu, tengok atas kesesuaian anda macam mana. Dan step seterusnya, pasang dia punya handle atau pemegang ni. Yang ni pun pasang ikut keselesaan masing-masing. Jarak tengok
Sebaiknya kita galas dulu injek mesin tu. Kita agaklah takat mana kita nak pemegang ni, handle ni. Dan kita ke step seterusnya, cara bancuh petrol dengan tuti ni. Okey, kat botol ni boleh tengok, kita boleh tengok dia ada apa ni, mililiter dia. Yang terbaik adalah 500 ml satu tudung tuti. Yang ni saya dah masukkan minyak petrol. Lepas tu satu takak pasang tak satu garis ni. Biar sama dengan satu garis tu. Okey, maknanya satu tudung lah. Okey, yang ni saya bancuh untuk cuba startkan enjin. Sebelum start, kita tolak cok tu ke bawah dan kita buka minyak tu ke bawah juga. Lepas tu bolehlah start. Alhamdulillah, dengan satu kali start dah hidup. Dalam 2 bulan akan datang saya akan komen kat bawah video ni macam mana heavy duty atau ada kerosakan ke apa ke tentang mesin ni. Selepas mesin dah hidup, kita bolehlah setting dia punya throttle minyak ni. Okeylah, setakat ini dahulu. Semoga bermanfaat. Assalamualaikum.